أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ونفخه ونفسه وحمزه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا Wa'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba Wa amalan mutaqabbala. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan sidang para pendengar radio Aikim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali uh, marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi ke kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah taufik dan hidayahnya insya-Allah uh, dapat lagi kita bersama-sama pada malam ini untuk kita cuba meneliti hadis-hadis uh, uh, daripada kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah. Al Pertama, saya juga ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada pihak radio Aikim yang masih lagi memberikan ruang untuk saya berkongsi maklumat yang termaktub di dalam hadis-hadis yang dipilih oleh Imam An-Nawawi ini. Sidang para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini kita akan uh, cuba meneliti hadis al-hadisul khamis wal ashrun hadis yang ke-25. Saya bacakan dahulu matan hadis uh, tersebut An Abi Dzar radhiyallahu anhu anna nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن لكم بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تحليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونحي عن منكر صدقة، وفي بدع أحدكم صدقة، قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شحوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال kana lahu ajrun rawahu muslim saya terjemahkan dulu hadis uh, yang agak panjang sedikit ini uh, di dalam satu peristiwa uh, Abu Zar uh, meriwayatkan bahawa para sahabat uh, terdapat segelintir uh, para sahabat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dari kalangan mereka-mereka yang miskin dan kurang berharta uh, dalam kisah ini dan mereka bertanya ya Rasulullah Uh, Ahlul Dusur, iaitu golongan-golongan yang kaya telah uh, berjaya menduduki tempat yang tinggi, telah berjaya uh, melepasi kami semua uh, melalui amalan-amalan uh, sedekah mereka. Mereka bersemayang sebagaimana kami bersemayang. Mereka berpuasa sebagaimana kami berpuasa. Mereka bersedekah dengan lebihan-lebihan harta mereka sedangkan kami yang tidak berharta ini tidak dapat bersedekah. Jadi ini macam satu pengaduan eh pengaduan yang dibuat oleh sebahagian daripada para sahabat uh, radhiyallahu anhum eh, di kalangan mereka yang kurang berharta dalam kisah ini. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab uh, yang bermaksud bukankah Allah subhanahu wa taala telah menjadikan untuk kamu Uh, pelbagai perkara-perkara yang boleh kamu bersedekah dengannya sesungguhnya bagi kamu bagi setiap tasbih yang dibaca itu adalah sedekah dan bagi setiap takbir yang dibaca itu adalah sedekah dan bagi setiap pujian alhamdulillah yang dibaca itu adalah sedekah dan bagi setiap tahlil yang dibaca itu adalah sedekah dan di dalam amalan menyuruh dengan kebaikan adalah sedekah. Dan melarang daripada kemungkaran adalah sedekah. Dan begitu juga kata Nabi SAW. Di dalam salah satu daripada kamu mendatangi istrinya. Melepaskan nafsu syahwat kepada istrinya juga akan ada sedekah di sana. Apabila mendengar kenyataan ini. Lalu para sahabat merasa hairan dan bertanya. Wahai Rasul SAW. Adakah salah seorang daripada kita apabila dia mendatangi isterinya lalu dia melepaskan nafsu syahwat kelaminnya dia akan mendapat sedekah lalu Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menjawab eh, menjawab dengan penuh hikmah sebagai apa pendapat kamu seandainya uh, seorang lelaki itu uh, melepaskan nafsu syahwatnya pada tempat yang haram yakni bukan terhadap isterinya uh, bukankah dia akan menanggung dosa Maka seperti itulah juga kata Nabi SAW, apabila uh, salah seorang daripada kamu uh, melepaskan nafsu syahwatnya, fil halal, eh, pada tempat yang halal, karnalahu ajrun, nuskaya, dia turut diberikan pahala oleh Allah SWT. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah SWT. Di dalam masa yang tidak panjang ini sebenarnya terdapat banyak pengajaran-pengajaran, panduan-panduan yang dapat kita petik daripada hadis yang amat besar pengertian dan pengajarannya untuk kehidupan kita insya-Allah yang dapat yang cuba kita lihat pada malam ini. Okey, yang pertamanya di dalam mengulaskan hadis ini, para ulama eh para ulama menyatakan ada satu sifat sebagaimana yang pernah saya sebut pada masa-masa yang lalu Iaitu ada satu sifat yang ada di dalam diri semua para-para sahabat Nabi SAW tu. Iaitu kata ulama' iaitu sifat al-munafasah fi talabil mazid minal khair. Iaitu para sahabat ni, dia ada satu sifat dalam dalam kehidupan mereka iaitu mereka terlalu ingin berlumba-lumba untuk melakukan kebajikan. Mereka terlalu kepingin, terlalu ber, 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 teringin sangat nak berlumba-lumba untuk menambahkan pahala... Kebajikan dan makam mereka ha, Di sisi Allah Taala. Jadi ini adalah satu sifat Yang disebut sebagai Al-Munafasah Yang ada di dalam diri para sahabat Jadi di sini kita faham eh? Macam dalam kisah ni lah Kita tengok Para sahabat ni Bila kita tengok Mereka ni iri hati Dalam hadis ni kita nampak Ada unsur iri hati Jadi mereka ni iri hati Iri hati mereka itu Tidak berkait dengan benda-benda Yang bersifat keduniaan ha, Bagi saya ha, Iri hati mereka ni Tidak bersifat Uh, iri hati terhadap benda-benda yang dikatakan nikmat-nikmat keduniaan. Tapi mereka ni beriri hati dalam masalah untuk mencapai bakam yang tertinggi di akhirat. Dalam nak merebut pahala tu mereka iri hati. Jadi itu adalah satu sifat yang sangat unggul yang ada di dalam diri para sahabat yang perlu juga kita terapkan uh, dalam diri kita. Uh, Berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan ini ada nasnya dalam Al-Quran. Uh, sebagaimana uh, Allah Ta'ala berfirman wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun yang bermaksud dan pada yang demikian itulah maksudnya dalam usaha untuk mencapai darjat yang tertinggi di akhirat itulah sepatutnya orang-orang Islam itu berlumba-lumba siang dan malam. Jadi itu adalah satu pengajaran besarlah yang kita dapat petik daripada hadis ini iaitu para sahabat ni kalau dia jumpa Nabi dia tanya selalu benda-benda yang berkaitan dengan amalan-amalan yang boleh menambahkan lagi darjat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti hadis yang kita baca ni, uh, dia orang cemburu eh, golongan yang miskin tu cemburu kerana mereka melihat golongan yang kaya ni seolah-olah ada kelebihan eh. kita semayang depa semayang kita puasa mereka puasa kita sedek, kita buat ni tu mereka buat itu jadi seolah-olah tapi bila orang-orang kaya ni bersedekah maka kita tidak kita terdapat bersikap jadi sebab itulah mereka senang mencari-cari bagaimana mereka dapat bersaing dengan golongan yang kaya ni. Itu pengajaran yang pertama. Okey, pengajaran yang kedua juga daripada hadis yang baru saya bacakan tadi juga menunjukkan kepada kita sebab dalam hadis ini dia ada sebut perkataan Ahlul Dusur. Ahlul Dusur ni artinya golongan-golongan yang kaya golongan-golongan yang banyak duit macam kat Malaysia sekarang ni lah ramai orang-orang yang kaya. Jadi di sini kita dapat lihat bagaimana golongan-golongan yang kaya ini adalah golongan-golongan yang rajin bersedekah. Rajin melakukan kebajikan Sebab dalam hadis ini disebut bagaimana golongan-golongan kaya telah mendahului kami dengan bersedekah Jadi di sini kita faham Para sahabat radiyallahu anhu ni Mereka ada lagi satu sifat yang ada di kalangan mereka Iaitu kalau mereka kaya Maka kekayaan-kekayaan mereka itu sama sekali tidak menjadi hijab, tidak menjadi syaril, tidak menjadi penghalang dalam perjalanan mereka mencari keredaan Allah. Malah kekayaan mereka itu mendekatkan lagi diri mereka kepada keredaan Allah kekayaan mereka itu menambah-nambahkan lagi makam mereka di sisi Allah. Jadi begitulah juga pengajaran yang patut sangat kita ambil iaitu andai kata Allah Subhanahu Wa Taala lebihkan rezeki dalam hidup kita, okey? Benda yang paling penting sekali ialah kita cuba uh, manfaatkan harta kita, kekayaan kita ke arah yang dapat mendekatkan lagi diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan sekali-kali ya, jangan sekali-kali kita menjadi hamba kepada kekayaan kerana, kerana kalaulah kita ni menjadi hamba kepada kekayaan maka kita akan tergulung dalam sepotong hadis yang sahih eh, di mana Nabi SAW bersabda ta'isa abdud dinar wa dirham yang bererti celakalah ataupun tidak bahaya tidak bahagialah sesiapa sahaja yang menjadi hamba kepada harta dan kekayaan sebab itu dalam Islam kita boleh mencari kekayaan yang sebanyak-banyaknya namun kita jadikanlah kekayaan itu sebagai wasilah untuk menambah-nambahkan lagi makam dan pahala kita di akhirat sebagaimana inilah amalan para sahabat nabi yang patut sangat kita contohi bagi orang-orang yang banyak duit okey itu itu pengajaran yang kedua kata para ulama Kemudian pengajaran yang ketiga daripada hadis ini kata para ulama uh, mereka mengatakan abwabul wa khair wasi'ah jiddan. Ha mereka daripada hadis ni kita faham maknanya pintu-pintu pintu-pintu untuk kita melakukan kebajikan itu adalah begitu luas terbuka kepada semua lapisan masyarakat daripada yang setinggi-tinggi pangkatnya sampailah yang serendah-rendah pangkatnya di dalam suatu masyarakat mereka semua ha, ada peluang untuk menjadi wali Allah kita boleh cakap macam tu mereka semua ada peluang untuk menjadi untuk mencapai uh, untuk masuk ke dalam syurga yang paling tinggi di akhirat iaitu syurga al-firdaus ya syurga yang a'lal jannah dalam syurga tu disebut syurga firdaus sebab di dalam hadis ini golongan yang tanya ni golongan yang ada rasa iri hati sedikit ni mereka tanya kepada nabi macam mana kami nak bersaing dengan golongan-golongan yang kaya, golongan-golongan yang bijak pandai, golongan-golongan eksekutif misalnya kami ini gaji tak sebab apa duit tak seberapa. Jadi dia orang rasa macam dia orang uh, tidak mampu untuk menandingi mereka dari segi nak mencapai uh, darjat yang tertinggi di sisi Allah di akhirat. Jadi sebab itu Nabi SAW memberikan Uh, suatu jawapan yang dapat uh, Memberikan kepuasan kepada semua umat Islam Tanpa mengira latar belakang mereka. Di mana Nabi SAW memberikan petua Yang amat mudah eh? Maknanya petua yang mudah itu Iaitu kalaulah andai kata uh, Kita tidak begitu uh, berharta eh, Dalam kehidupan kita Maka banyak lagi jalan-jalan Yang boleh menambahkan pahala kita Dan di dalam hadis ini Nabi SAW memberi kepada kita Tips yang paling mudah iaitu dengan kita itu dengan kita berzikir kepada Allah dengan kita dengan kita baca subhanallah maka ia adalah satu sedekah kita baca alhamdulillah ia adalah satu sedekah kita baca Allahu akbar ia adalah satu sedekah kita baca la ilaha illallah ia ada, adalah satu sedekah maka di sini kita fahamlah bagi orang-orang yang tidak berharta orang-orang yang ataupun orang-orang yang kurang hartanya maka salah satu cara untuk kita dapat kita dapat sama taraf ataupun melepasi makam eh, yang dicapai oleh orang-orang hartawan ini mudah eh, dengan kita banyak berzikir kepada Allah. Kita tak payah iri hati dengan mereka. Kita tak payah susah hati kerana di sini di dalam hadis ini adalah jelas. Eh, adalah jelas Nabi saw eh, memberikan eh, tips yang amat mudah. Andai kata kita nak dapat banyak pahala dan juga termasuk dalam pengertian pahala sedekah itu, maka semua zikir-zikir yang kita baca tu, zikir-zikir terutamanya, zikir yang yang saya bacakan tadi, Subhanallah walhamdulillahi wala ilah illallah wallahu akbar. Okey, zikir itu, zikir itu sebenarnya di dalam Islam dianggap sebagai Uh, dianggap sebagai al-baqiyatus salihat. Nah, itu adalah sebaik-baik zikir yang boleh kita ucapkan, kita tuturkan sebanyak-banyaknya. Sebagaimana uh, yang ada di dalam, kita boleh lihatnya di dalam surah Al-Kahf ayat 46 firman Allah Subhanahu wa taala wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala yang bermaksud dan al baqiyatus solihah itu menurut para ulama tafsir itulah ucapan dia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar khairun adalah yang paling baik di sisi Tuhan kamu dari segi pahalanya dan ganjarannya walaupun begitu ringan untuk kita sebut dekat lidah namun dia mendatangkan banyak pahala bukan saja pahala sebenarnya kalau kita melafazkan zikir-zikir tersebut dengan kefahaman dengan kita menghayati apa yang kita Uh, uh, ucapkan itu, insyaAllah uh, ia akan dapat, kalau ikut para ulama, ia akan dapat membersihkan rohani kita, menggilap rohani kita sehingga kita menjadi manusia yang sentiasa hampir uh, dengan Allah subhanahu wa ta'ala jadi itu sebenarnya satu jalan keluar uh, yang Nabi beri kepada golongan-golongan yang kurang duit eh, kurang duit, kurang harta okay? begitu juga, uh, di dalam hadis ini juga, uh, kita juga belajar dalam hadis ini, Nabi juga menyebut Uh, suatu amalan yang yang dianggap sebagai sedekah yang kita boleh lakukan kepada masyarakat. Mudah saja, iaitu kita menyuruh uh, masyarakat berbuat buat kebaikan dan kita melarang mereka daripada membuat kemurakan uh, kemungkaran sadaqatun. Jadi bila kita ada ruang, bila kita ada masa, apa saja yang kita cakap, apa saja yang kita dakwahkan uh, untuk kebaikan kepada masyarakat, sebenarnya itu adalah satu sedekah yang kita bagi kepada masyarakat jadi maknanya sedekah itu kita fahamlah dekat sini, sedekah itu tidak semestinya dalam bentuk duit dan wang saja, ha? ilmu yang kita berikan kepada masyarakat juga adalah sedekah nasihat yang kita berikan kepada masyarakat adalah sedekah, ha? sebagai contohlah seorang Perdana Menteri misalnya dalam televisyen, ha? dia memberi nasihat kepada rakyatnya supaya berbuat baik, ha? itu adalah sedekah yang akan mendatangkan pahala kepada seorang Perdana Menteri pendek kata siapa saja di kalangan kita antara cara untuk kita mendapatkan pahala sedekah ialah kita banyak amar makruf nahi munkar kita suruh orang buat kebaikan dan kalau kita nampak orang buat keburukan, kita cuba halang dengan kadar yang termampu oleh diri kita insyaAllah, itu juga akan menjadi sedekah yang mendatangkan banyak pahala dalam kehidupan kita dan begitu juga dalam menjelaskan hadis ini kita dapat melihat bila kita cerita bab Uh, sedekah ni kita dapat melihatlah kalau kita tengok dalam konteks yang lebih luas lagi konsep sedekah ni macam mana kita tengok dalam Islam uh, macam kita berkeluarga eh dalam banyak sebenarnya hadis-hadis bila kita sebut bab bersedekah ni tidaklah semestinya kita bersedekah untuk masyarakat di luar saja malah dalam kehidupan berkeluarga kita pun kita banyak pahala yang dapat kita petik dalam kita berkeluarga pun maksud saya sebagai seorang bapa sebagai seorang ayah Sebagai seorang suami dalam kehidupan berkeluarga itu pun ada banyak ruang ha, yang boleh mendatangkan banyak sekali pahala kepada kita sebagai seorang Islam. Ha, di sinilah kita nampak kelebihan berkahwin. Ha, jadi bagi para penonton yang mungkin belum lagi berkahwin, memang saya sarankan sangat-sangat-sangatlah supaya lekaslah berkahwin kerana dengan kita berkahwin itu sebenarnya kita dapat mendekatkan banyak lagi pahala kita dalam memperbanyakkan lagi pahala dalam kehidupan kita. Sebagai contoh eh saya nak baca di sini, sebagai contohnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam rajul ala ahlihi wa zaujatihi wa ayali sadaqatun rawahu muslim. Apa belanjaan yang seorang suami hulurkan kepada keluarganya, kepada isterinya, kepada anaknya adalah sedekah. Jadi tidak sia-sia segala perbelanjaan yang dikeluarkan oleh suami ya, untuk menampung kehidupan anak istrinya adalah sedekah mendatangkan pahala. Artinya dalam perbelan dalam kita berkeluarga itu tak tanpa kita sedari terdapat banyak elemen-elemen yang boleh mendatangkan pahala. Tapi yang pentingnya tentulah kita buatlah semua itu yang paling baik dengan niat ha? Ya, untuk menunaikan hak-hak -ha isteri dan anak kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu baru menjamin pahala yang terbaik eh, dalam apa yang kita lakukan. Malah kalau kita lihat dalam hadis yang lain eh, dalam sebagai uh, pengetahuan dalam kita punya pertemuan malam ini di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajh Allah ta'ala illa illa ujirta 'alayha hatta luqmah tarfa'uha ila fi imraatikam mutafakun alaih ha di dalam satu hadis yang lain uh, di mana nabi membayangkanlah sebenarnya mudah kita nak dapat pahala dalam Islam ni ya. uh, mudah kalau kita faham uh, selok belok Islam ni banyak ruang untuk kita mengutip pahala di mana dalam hadis ni nabi kata sesungguhnya engkau engkau di sini dia rujuk kepada para suami ya. sesungguhnya engkau para suami para ayah ti tidaklah menafkahkan suatu nafkah yang engkau mencari dengannya akan keredaan Allah. Jadi mesti ada unsur ikhlas kerana Allah uh, Subhanahu Wa Taala kita memberi nafkah kepada isteri kita hadirkan dalam hati untuk menunaikan hak-hak isteri kita. Jadi kalau kita berniat begitu kata kata Nabi, illa ujir ta'alaiha nescaya kamu akan diberikan upah dan pahala ya, di atas perbelanjaan yang kamu lakukan hatta luqmah ini ini keindahan uh, sastra ataupun ucapan-ucapan Nabi SAW yang mempunyai penuh makna dan pengertian sehinggalah kam, sehinggalah satu suapan pun yang kamu suapkan ke dalam mulut isteri kamu pun kamu dapat pahala jadi Nabi membayangkan kalau seorang suami dia suapkan nasi misalnya ke dalam mulut isteri ni. Nabi sebut lukmah tu suapan eh? ha, dapat pahala jadi maksudnya memberi makan kepada isteri tu kalau sampai ke tahap suami tu sudi lah bukanlah, masa, bukanlah bila dah kahwin lah, cerita ni kan? bila dah kahwin tu dia sudi menyuapkan makanan dia ke mulut isteri ni dia percaya dia dapat pahala jadi kita dapat pengajaran kat sini maknanya satu perkara yang saya nak sebut jugalah ha, maknanya bukan saja bukan sahaja apabila suami memberikan belanja kepada anak dan isteri Dapat pahala Malah dalam hadis yang baru Saya bacakan tadi juga Ada tips Tips yang berkaitan Macam mana dapat lagi Mengeratkan lagi Hubungan kasih sayang Suami isteri mana suami ni Dia menyuapkan Mulut isteri ni Maksud Pengajaran yang pentingnya Kalau suami melakukan Perkara-perkara Yang dapat memperkukuhkan lagi mahabbah dan mawadah antara hubungan dia dengan isteri ha begitu maknanya benda tu akan mendatangkan banyak pahala dalam dalam kehidupan berkeluarga itu yang saya nak kata tadi maknanya di dalam kehidupan berkeluarga itu sendiri banyak ruang-ruang yang yang tanpa kita, kita sedari boleh mendatangkan pahala di dalam kehidupan kita itulah kita nampak betapa luas dan mudahnya sebenarnya untuk kita nak mengejar pahala Mungkin kalau nak mengajar duit mungkinlah tak tak sesemudah begini. Mengajar pahala ni sebenarnya mudah. Mudah sekali ya. Banyak cara yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga di dalam hadis ini juga ada satu aspek yang saya anggap paling unik ya, yang ada di dalam agama Islam. Ya? Kerana agama Islam ni adalah agama yang diturunkan oleh Allah. Dia bukan dicipta oleh akal manusia. Jadi dia ada banyak keunikan-keunikan yang sangat luar biasa berbanding dengan ajaran-ajaran ciptaan manusia. Kerana apa? Kerana dalam hadis ini, Nabi menyatakan, dan begitulah juga, ada sedekah fi buddha'i ahadikum sadaqah. Maksudnya, apabila salah seorang daripada kamu, melepaskan nafsu syahwatnya. Ha? Melepaskan naluri Uh, syahwat kelamin ini kepada istrinya pun akan diberikan pahala. Jadi persoalan ini menimbulkan uh, tanda tanya yang sangat besar di kalangan para sahabat yang bila mendengar. Sebab dari segi logiknya, macam mana pula apabila seseorang itu melepaskan nafsu kelaminnya kepada istrinya boleh mendapat pahala? Sedangkan yang kita faham, melepaskan nafsu syahwat ini satu perkara yang Uh, boleh memesongkan manusia daripada jalan Allah. Ha? Ramai orang yang melepaskan nafsu syahwat sebab dia tidak dapat mengawal nafsu syahwatnya maka dia minum arak, dia pergi ke tempat-tempat pelacuran. Jadi dalam hadis ni Nabi bagi tahu seorang suami yang mendatangi isterinya pun dapat pahala. Jadi para sahabat merasa sangat hairan perkara macam ni dan mereka bertanya, "Adakah seseorang daripada kami yang melepaskan syahwatnya kepada isterinya pun dapat pahala?" Lalu Nabi memberi Uh, satu jawapan yang sangat uh, indah ataupun satu kias kita kata dalam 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 syari'ah Islam eh uh, di mana nabi menyebut apa pendapat kamu kalaulah seseorang itu uh, melepaskan naluri syahwat kelaminnya kepada tempat yang haram bukankah dia akan menanggung wizrun dia akan menanggung dosa maka seperti itulah juga kata nabi apabila seseorang itu melepaskan naluri kelaminnya ke tempat yang dibenarkan oleh Allah tempat yang halal maka dia akan mendapat pahala. Jadi, di sini kita dapat melihat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, betapa Uh, hebatnya ajaran Islam di mana dalam hubungan suami isteri itu bukan saja bagi suap kepada is kepada isteri itu dapat pahala malah dalam hadis ni mendatangi isteri pun dapat pahala ini nak menunjukkan uh, betapa luasnya uh, pahala itu pada hakikatnya kita boleh faham dan Islam ni memang satu agama yang betul-betul bersesuaian dengan fitrah kita sebagai manusia di mana apabila kita melakukan benda-benda yang bersifat memenuhi tuntutan fitrah tetapi dengan cara yang telah ditentukan oleh Allah itu syaratnya dia nescaya kita diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala kerana itu tuan-tuan dan puan-puan yang sedang uh, pendengar yang dirahmati Allah sebab itu di dalam Uh, mengulas hadis ini ya eh, sebagai antara kesimpulan yang penting para ulama di dalam membahaskan hadis yang saya bacakan ini uh, mereka mengatakan berdasarkan uh, mendatangi isteri pun dapat pula mereka merumuskan eh mereka merumuskan bahawa apa saja amalan-amalan okey yang dianggap sebagai Kalau dalam bahasa Arab dia kata al adat al yaumiyah apa saja amalan-amalan yang kita buat yang bersifat adat-adat harian uh, seperti kita makan semua yang ada unsur-unsur memenuhi nafsu yang ada dalam diri kita seperti kita makan kita minum, kita tidur kita berehat uh, kita, mungkin juga kita melakukan aktiviti fizikal, kita berjoging mungkin uh, ada nikmat yang kita boleh rasa di situ jadi apa saja perkara-perkara yang bersifat adat-adat uh, seharian, al-adat uh, dalam bahasa Arab dia kata, bukannya al-ibadat al-adat, apa saja perkara-perkara tersebut, andai kata kita lakukan perkara itu dengan disertai dengan niat, uh, dengan niat untuk uh, mencari keredaan Allah ataupun dengan niat dengan niat-niat yang diperakukan oleh hukum syarak Mis misalnya kita makan niat kita untuk menjaga untuk menunaikan hak badan kita ha, kita tidur dengan niat untuk menunaikan hak kesihatan badan kita ha, kita minum dengan niat untuk menjaga nyawa dan hak badan kita jadi bila adanya niat-niat yang kalau dalam bahasa Arab dia kata niat yang soleh ini maka semua amalan-amalan yang bersifat adat itu yang bersifat adat yang dilakukan juga oleh orang bukan Islam pun buat. Kita makan, dia orang makan. Kita minum, dia orang minum. Kita riadah, dia orang riadah. Tetapi dengan sebab kita sertakan dengan niat-niat yang murni dan soleh ini, ha, nescaya kata para ulama, ha, kata para ulama, amalan-amalan ha, seharian kita itu, adat-adat seharian itu akan bertukar. Ha, akan bertukar ha, tanqalib. Ha, ila ibadatin yujar alaiha kata mereka ha, Amalan-amalan harian kita akan bertukar ha, menjadi ibadat yang diberikan pahala dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini kita nampaklah sebenarnya lah bagi orang yang prihatinlah bagi orang Islam yang prihatin untuk mencari pahala, maka mereka sebenarnya boleh mencari pahala bukan saja melalui berzikir kepada Allah bukan saja di dalam masjid bukan saja ketika kita di dalam sembah malah kita boleh juga eh kita boleh juga dalam Islam mendapatkan pahala melalui amalan-amalan harian yang kita buat ketika kita berehat, ketika kita makan, ketika kita minum tu pun, misalnya kita makan bersama keluarga, misalnya lah, dengan dengan kita meniatkan untuk mengeratkan lagi ikatan kasih antara kita, suami dan isteri. Kita ada niat begitu. Kita masak sedap-sedap sikit untuk mengeratkan lagi semangat togetherness dengan anak isteri, dengan saudara mara, dengan mak dan ayah kita. Jadi semua niat-niat itu akan memberikan nilai tambah yang amat besar yang mendatangkan pahala ia akan mendatangkan pahala yang banyak dalam setiap amalan harian yang kita lakukan. Karena itulah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pendek katanya sebagai rumusan uh, penting bagi uh, dalam hadis yang ke uh, 25 pada malam ini. Hadis ini sebenarnya mengajar kepada kita umat Islam eh tanpa mengambil kira bagaimana saja latar belakang kita. Sama ada kita ni kaya atau miskin, sama ada kita ni seorang ulama besar ataupun bukan sama ada kita ni ilmuan Islam atau bukan yang pentingnya hadis ini membuka memberi laluan kepada kita mengajar kita bahawa kita sentiasa mempunyai ruang dan peluang dalam kehidupan yang diberikan oleh Allah ini untuk merebut pahala sebanyak-banyaknya untuk beramal untuk mendapatkan ah uh, syurga di di akhirat nanti dengan dengan melakukan berbagai-bagai amalan-amalan sedekah yang dis, yang yang dicadangkan sini yang disebutkan sini oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan insyaallah bila kita paham begitu uh, luas sekali konsep kebajikan insyaallah uh, apa yang pentingnya ialah di sebalik kesibukan harian kita dengan tugas-tugasan harian kita begitu sibuk sekali tugas-tugas kita di dalam kehidupan seharian eh. kita ada banyak kerja di sana tanggungjawab masyarakat tanggungjawab. tapi yang pentingnya di sebalik kesibukan-kesibukan harian itu eh kalau kita uh, dapat eh kalau kita pandailah memanfaatkan masa-masa yang diberikan oleh Allah maka kita dapat eh kita dapat uh, pahala yang begitu banyak uh, dari sisi Allah Subhanahu taala walaupun ketika pahala itu mungkin datang dalam bentuk ketika kita sedang makan, kita sedang bersantai, kita sedang berdua-duaan dengan suami isteri kita pun ada ruang eh, untuk kita mendapat pahala. Jadi itulah dia uh, kehebatan uh, agama Islam uh, yang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang betul-betul mendatangkan rahmat dan kesejahteraan kepada sesiapa saja yang ingin mengharapkan keredaan Allah dalam kehidupan mereka dunia dan akhirat tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah uh, setakat itu dahulu uh, yang, yang, yang mampulah saya menyampaikan sedikit sebanyak uh, uh, syarah hadis pada malam ini yang baik itu semuanya datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh